Pasal LCS yang umat. Dia semua orang sebut LCS. Sekarang ni di, pegawai ditangkap. Saya nak tahu zaman siapa ni? Menteri mana yang terlibat ni? Supaya menteri juga disiasat. Jangan buat macam tu. Takkan semua kalau salah pegawai kerajaan, salah pegawai kerajaan. Tak mungkin pegawai boleh bersalah kalau tidak ada panduan daripada pihak atas. Kena ambil tindakan. Dan paling terakhir sekali ialah pasal veteran, ya Umat. Ya, sebab saya telah mengambil masa Langkawi, bagi kena bagi lebih sikit, ya Umat. Terima kasih. Bulan puasa saya tak nak cakap lebih-lebih. Selamat berpuasa kepada semua orang. Ya Umat, ni pasal ni veteran. Saya minta, ni minta bekas Menteri Pertahanan, tolong masuk dalam kabinet hari Rabu ni, bagi tahu selesailah bulan puasa ni kepada semua veteran. Mereka dah berjasa kepada kita. Sekarang kita di zaman moden, anak-anak mereka tiba-tiba kita membincangkan pension, berbagai bentuk pension kita perkenalkan, tapi mereka masih sengsara. Jadi veteran, kami PN akan perjuangkan nasib veteran sampai bila-bila. Ya, terima kasih Tuan Pengerusi, dan saya minta supaya kalau UMNO pun perjuangkan seperti veteran. Yang saya sebut dulu, supaya kerajaan menambah peruntukan pertahanan. UMNO ini pun perjuangkan veteran yang harus diberi perhatian oleh semua pihak. Dan saya minta orang yang bercakap macam ni dicatatkan, direkodkan. Kerana siapa cakap tadi? Jelbu. Oh, boleh Arau sekejap, Arau. Masa sudah Jelbu, tamat. Ya, silakan. Arau, terima kasih dan terima kasih Pusi. Arau, UMNO lebih dulu memperjuangkan soal veteran ni. Ya. Untuk makluman Arau. Jadi PN ni menambah lagi kebaikan kepada perjuangan yang telah lama dibawa oleh UMNO. Ya. Terima kasih Arau. Kalau UMNO dulu, alright. Tapi yang UMDAP ni saya tak tahulah. Terima kasih, Muhammad.